meletup ke satu perlawanan terbaru. Semifinal kedua, Sekolah Dato' Abdul Razak memakai jersey berwarna hitam, oren dan juga kuning menentang MCKK All Blacks memakai jersey berwarna putih. Clearance kick daripada MCKK. Di bawah Cik Muhammad Amirul bin Mat Yusof selaku pengurus pasukan dengan coach Mat Romli bin Saad selaku head coach. Pressure daripada Sedar, baik sekali. Sebelah kiri saudara Muhammad Syafiq pengadil di tengah selepas Tiger ke peringkat final. Adakah Lions akan mengekori rapat ataupun The Mighty All Blacks, Mighty All Blacks MCKK akan menemani mereka. Masuk-masuk peminat kedua pasukan. Ke sebelah kiri. Sedar masuk ke dalam. Dami bijak. Loop. Miss pass terus ke sebelah kiri. Untuk Syami Izzat. Ke sebelah kanan. Dibawa naik oleh Daniel Rifki. Tak dibenarkan oleh pengadil. Play on ke sebelah kiri. Ada tapping. Untuk kembali penguasaan kepada MCKK. Ada advantage first knock on. Hentakan pertama daripada MCKK. Keluar daripada kawasan bahaya. Dan clearance kick daripada Muhammad Rifki Danish menyelamatkan keadaan. Lawanan terakhir peringkat separuh akhir. Selepas ini aksi-aksi final semua kategori daripada fork, spoon, shield, bowl, plate dan juga cup. So ada 6 perlawanan terakhir selepas ini. Jangan ke mana-mana. Tapi kita akan di link baru ya. Kita akan di link baru, link final. Jadi kita beri sepenuh perhatian kepada perlawanan ini. Terima kasih pada tuan-tuan yang bersama-sama kami sejak pada awal pagi khususnya untuk menyaksikan VI Primetance 2024 daripada Victoria Institution Kuala Lumpur, bawakan khas oleh penaja utama East Navigator di bawah tournament director Cik Aizat Baharin. Pressure daripada Sedar, ada tapping, counter rug, play on, dikutip terus oleh pemain Sedar. Tendang ke belakang. Kajar-mengajar. Bouncing ball. Oh, terlalu ke belakang. Siapa yang dikutip? Dikutip kembali oleh pemain MCKK. Bijak ke sebelah kiri. Terus mau mencari Rifki Danish. Masih lagi Rifki Danish. Berjoget-joget untuk mengelakkan tackle daripada winger Sedar. Tolak begitu saja. Counter rug. Miss pass ke bahagian tengah. Sedar pendek saja passes. Oh, yuh, meletup tackle. Terus advantage kembali kepada MCKK. Kehangatan semifinal diteruskan dengan aksi meletup daripada kedua-dua pasukan ini. Pick up baik daripada Muhammad Wan Muhammad Afif Naufal di hujung. Pendek saja. Dipas kembali ke dalam kepada Ahmad Fahim. Larian padu daripada Nabil Arif. Ada offside knock on atau penalti untuk MCKK.
Minta scrum. Good option. Ada gerakan ataupun move yang dirancang daripada gerakan ini. Terlalu cepat tackle. Berada dalam keadaan offside. Scrum down MCKK. Bola di tangan Akil Ikhwan Ahmad Ramizul. Scrum baik. Ditolak oleh pemain Mesda. Berjaya dikutip di belah-belah side. Larian terus daripada scrum half. Dami baik. Masih lagi berlari. Coming from the side. Tidak dibenarkan. Ada movement di dalam rak. Untuk penalti kembali kepada sekolah Dato' Abdul Razak. Masih tenang kedua-duanya. Tidak keluar pula. Keluar atau tidak? Keluar kata referee. Begitu besar tekanan yang dirasai oleh keduanya ini. Sama ada MCKK ataupun Sedar. Ramai penonton yang datang. Berbagai jenis baju, berbagai jenis jersey. Ada baju Sedar, ada baju VI, ada baju sekolah-sekolah lain. Baju Smasho juga ada. Baju daripada parents. Dami dalam keadaan bahaya. MCKK memberi pressure. Sedar melepaskan bola ke hujung. Dan ditenang ke belakang. Harus dirampas. Play on kata referee. No back. Disapu terus oleh Syais. Syais dihar daripada Syais Izani. Untuk memberikan lima mata. Ada check up daripada assistant referee. Adakah tackle on the air ataupun good tackle? Kita sama-sama tengok. Daripada replay. Hasil daripada tendangan ini. Sudah landing kalau ikutkan dari pemerhatian kita. Terus disambar oleh Izdihar. Tapi apakah call referee di tengah padang? No try daripada referee. Dua-dua kapten dipanggil untuk menerangkan keadaan. At the end of the day is how the referee see the situation. No try. No try. Penalti untuk MCKK. Kembali kepada aksi perlawanan. 0-0. Line out untuk MCKK. Di tengah padang. Dami di hadapan. Pendek saja. Bijak. Good line out daripada MCKK. Advantage kepada MCKK. Dan dilebarkan. Ke sebelah kanan.
masuk kembali side step daripada MCKK. Bijak larian padu sebelah kiri. Ada knock on. Namatkan separuh masa yang pertama, 0-0 di antara keduanya, Sekolah Tun Razak dan MCKK. Wow, banyak yang menulis di ruangan komen. Jangan risau. Masih 0-0. Apa yang nak dirisau, masih beladu lagi kedua-duanya. Nyambung di aksi separuh masa kedua sebentar nanti. Balik ke tengah padang, pertembungan padu meletup daripada Sekolah Datuk Razak dengan MCKK. 0-0 separuh masa pertama. Tenang-tenang saja di posisi masing-masing. Sepak mula MCKK, giliran mereka pula untuk menyerang. Tidak lepas pula, bukanlah starting yang mereka mahukan. Terus kepada penguasaan Sekolah Datuk Razak. Ke sebelah kanan. Bergerak melalui Daniel Rifki. Main utama mereka di scrum half. Dilebarkan ke sebelah kiri, membuka langkah. Ada ekstra di sebelah hujung. Masuk kembali dalam dan lepas. Membuka langkah. Daripada Muhammad Zulhafiz bin Muhammad Zain. Aid, ada lagi claim. Ada lagi claim. Panggil lagi ref kiri dan juga kanan. Kali ini try untuk Sekolah Datuk Razak. Dikonfirmkan oleh kedua-duanya. 5-0, lepas gerakan padu daripada Muhammad Rahim Syazli dan segalanya bergantung kepada Ahmad Zulhafiz bin Mat Zain. Beliau menjatuhkan diri. Oh, sebenarnya ada play, foul play di MCKK di situ, pakai kaki tu. Tak. Tapping ke belakang. Ada sikit knock on. 7-0 milik Sedar. MCKK tertekan dalam keadaan ini. Thank you.
Scrum down untuk MCKK. Dalam kawasan bahaya. Pressure daripada Sedar. Tendang ke belakang. Kejar mengejar. Good recovery daripada Syahis. Kembali ditendang oleh Syahis Zihar. Pemain terbaik Sedar setakat ini. Lagi recovery kick. Lagi recovery catch. Kembali kepada Muhammad Rahim Syazli. Dilebarkan ke sebelah kanan. Ada lubang di sana dan naik ke atas. Zihar pendek menuju ke hujung. Membuka langkah. Side step masukkan mereka dalam kepada Syami Izzat. Tenang sedang mengatur perlawanan. Grabble ke belakang. Macam-macam option yang mereka mainkan. Kejar mereka. Ada ke tidak. Terjunan. Diterima oleh assistant referee. Untuk tambahan 5 mata. Kepada Sekolah Dato' Abdul Razak. Bijak-bijak. Melihat tiada siapa di belakang. Terus terjunan yang dilakukan. Diterima oleh assistant referee. ...12-0 ketika ini. Menanti tendangan daripada Syahis. Terus menambah 2 lagi mata. 14-0. Separuh masa yang kedua. Daripada Sekolah Dato' Abdul Razak. Mencerminkan pertembungan di antara KE dan juga Sekolah Dato' Abdul Razak. Tiger akan bertemu Lions. Wah, terbabur lah macam mungkin. Belum habis lagi. Tenang, tenang. ...14-0 milik Sedar Lions. Sepak mula kembali di tengah padang. Apa lagi yang boleh dilakukan oleh MCKK buat ketika ini? Dicuri begitu saja, tidak. Harus release the tackler terlebih dahulu. Tapping ke belakang, berjaya menyelamatkan bola. Sekali lagi daripada Syahis. Side step padu. Ada ekstra daripada Syahis. Grabber ke belakang. Nahan dengan kaki. Terus dikutip begitu saja. Tapping ke belakang. Ada knock on. Paksa diambil semula daripada Daniel Rifki. Ada ekstra di belah sana. Side step 2-3 daripada Syami Izzat. Offload ke sebelah kiri. Play on untuk Sedar. Ada penalti, not rolling away. Penalti untuk Sekolah Dato' Razak. Ke sebelah kanan. Tak dibenarkan oleh pengadil, not 10. Ke sebelah kiri, hentakan pertama daripada Muhammad Adam Yusof bin Mat Syukri. Untuk Sekolah Dato' Razak. Kembali switching side. Grabble ataupun chip ke belakang. Manakah bola bouncing mencari line out. Tendang keluar ke belakang oleh Syahiz Zihar. Hampir terkena parents di belakang sana. Ada berita di sebelah under 15 juga. Sedar tengah leading di kategori under 15. Bukan, tengah 7 sama. Oh, kita tak perasan. Kalau dua-dua masuk final. Line out MCKK. Masa sebenar perlawanan sudah pun tamat. Sedar Lions selesa di hadapan.
suka diingatkan selepas ni kita akan bersiaran dengan link yang baru untuk perlawanan-perlawanan final. Dan knock on daripada pengadil mengesahkan tempat Sedar Lions. Sekolah Dato' Abdul Razak Seremban mencipta sejarah menempah tiket ke final VIP Limitance 2024.